Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Madani, hadirin hadirat yang saya kasih sekalian. Pertamanya saya ucap jutaan terima kasih kepada pihak penganjur yang telah mengundang saya pada petang ini. Saya ada bawa slide tapi saya rasa ini hari, hari saya tak nak slide-slide. Sebab pelai raya dah habis. Tetapi kawan-kawan yang berada di Pahang, ada yang Pahang eh? Siapa lagi yang faham? Okey, faham akan berhadapan dengan satu pilihan raya kecil. Eh? Jadi hari ini saya nak buat sesi sebenarnya dua hala kerana saya rasa masa yang kita ada ni patutnya diguna pakai untuk saya menjawab semua persoalan-persoalan kemuskilan-kemuskilan yang orang biasa tak boleh jawab. Eh? Ha, jadi itu sebabnya saya nak kalau boleh sebelum saya mulakan sesi saya ni, saya nak tahu daripada tuan-tuan apa soalan yang paling susah yang tuan-tuan tak boleh nak jawab bila berhadapan dengan kawan-kawan uh, di social media, bila berhadapan dengan pengundi, bila berhadapan dengan walaun-walaun. Ha, ha. Apa soalan-soalan yang Rasanya, kalau saya tolong bantu jawab ni, tuan-tuan akan lebih mudah untuk jawab. Ataupun lebih mudah rebuttal. Okey, silakan. Siapa yang boleh? DAP. DAP. Okey. DAP apa? Apa masalah dengan DAP ni? Kenapa kerjasama dengan DAP? Sampai sekarang tak tahu lagi? Tahu juga tapi tak cukup? Mantap. Okey. Apa soalan lain? Okey, kita bila kita nak ber... bercakap ni, kita kena berani eh. Maknanya dalam media sosial pun kita berani, bila berhadapan pun kita kena berani. Bangun seorang cakap, apa benda yang nak dicakapkan tu? Kuat-kuat. Siapa? Silakan. Ada? Ha, sana. Bang, terus cakap bang, terus cakap. Tak payah pakai mic. Ha, telinga saya okey lagi. Ha. Oi namo. Saya okay. namo wajin. Wazin. Okey. Ah uh, bin Draman daripada bahagian Jeli, ayah okay. pada Wema Husin. Okey. Ah, oh, alhamdulillah. Ini ayah Mausin pun tak leh sesa. Ah, uh, tak leh nak lesa. Buana ni. Kalah. Oh. <laughs> Pasal Kalo... Wema Husin tak tanding. Uh, kalau tanding menilah. Ah, uh, bukan. bukan uh. Pertama. Ah. Uh. Amnu, uh, saya mencakap bahasa Amnu. Right? Okay. Pertama sekali kita nak jawab dengan komuniti bawah pengundi di EP. Kita sudah hentai, cijai, hacur lumak di EP. Tiba-tiba dalam masa empat bulan kita nak suruh mesra dengan di EP. Satu. Kedua, dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketika dia bawa reformasi, kita cukup-cukup beci tengok gambar pun jijik. Tapi kembali bersama dengan kita. Hak ni kita nak resah payuh. Ketiga, dengan pah. Kita nak kita nak lawan dengan pengundi apa yang diserap oleh pah. Masuk ke dalam jiwa penyokong-penyokong pah. Jiwa wala'ung lah. Jiwa wala'ung adalah pas itu Islam. Islam itu pas. Nak masuk apabila berlaku benda lagu tu marilah apa-apa pun -apa -apa. rakyat Kelantan Terengganu sudah senoni dengan Islam. Itu saja sekian terima kasih. Okey, cukup. Jadi dalam banyak-banyak ni yang paling paling susah sekali di AP lah. Betul tak? Betul. Ha? Sebenarnya saya saudara, saudara, pertamanya saya nak beritahu dengan tuan-tuan Sebelum pilihan raya kita semua bersungguh-sungguh nak pastikan. Yang BN-nya kita bekerja keras nak pastikan BN boleh memerintah secara bersendirian. Betul? Betul? PH pun sama juga. Ada PH sini. Tolong angkat tangan. Ha. Ha. Dulu dia ni pun bekerja kuat nak pastikan mereka boleh perintah sendirian. Betul? Betul. Ada kan PN sini? PN. Tak ada. Ada kan PN sini. Ah. Ha. Tuan-tuan, PN je yang tahu yang dia orang tak boleh perintah secara bersendirian. Jadi dia gunakan orang dalam AMNO, lemahkan AMNO, eh, sabotaj AMNO supaya BN tak boleh memerintah secara bersendirian, kena ambil PAS bersatu, bergabung dan bentuk kerajaan dan dia tentukan siapa jadi Perdana Menteri. Ha. tetapi tuan-tuan wama karu wa wallahu khairul makirin dia orang merancang Allah Taala pun ada perancangan perancangan Allah Taala ni sudah pastilah lebih baik daripada perancangan makhluk ciptaan dia saya nak beritahu tuan-tuan akhirnya satu orang pun tak menang BN tak menang PH tak menang PN lagilah tak menang betul tak bila keadaan ini berlaku Suka tak suka tuan-tuan, bila tidak ada kerajaan, macam mana nak ada pemengkang? Betul tak? Jadi ke bawah dulu tuanku memikirkan tentang siapa yang perlu disatukan dulu. Kalau nak ikutkan, ke bawah dulu tuanku ni tuan-tuan dah menyampah dah dengan muka Den Tompok ni. Kenal Den Tompok? Dah menyampah dah. Eh? Ha? Dia anggap Muhyiddin ni penipu. Tapi demi Islam, demi Melayu, maka ke bawah duli tuanku menitahkan supaya Muhyiddin bekerjasama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau ketika itu, Muhyiddin baik, Haji Adi baik, dia fikir tentang Islam dulu. Dia fikir tentang Melayu dulu. Maka apa yang dia patut buat, dia kena terima titah ke bawah duli tuanku untuk perikatan nasional kerjasama dengan PH. Kenapa? Kerana kalau perikatan nasional kerjasama dengan PH, Islam paling kuat, Melayu paling kuat. Sebab mereka ada masa tu 73, lepas tu tambah satu Padang Serai. Perikatan Nasional ada 74 orang wakil rakyat, semua Melayu, semua Islam. PH ada 82 orang wakil rakyat, 29 Melayu, 29 Islam. Maknanya kalau campur 74 campur 29 orang Kita ada 103 orang wakil rakyat beragama Islam dan orang Melayu Dan yang bukan Islam hanya ada 53 Tuan-tuan 103 dengan 53 Maknanya 2 per 3 daripada kerajaan yang dibentuk itu adalah Islam dan Melayu ini kita kena beritahu dengan orang Melayu yang bengong ni. Orang Melayu, orang Islam yang fikir bahawa PAS ni betul-betul nak laksanakan Islam. Betul-betul fikir tentang Islam, betul-betul fikir tentang Melayu. Kalau dia fikir tentang Melayu, dia fikir tentang Islam, dia akur dengan titah tuanku. Maka kerajaan yang dibentuk tuan-tuan 156 orang, 103 Melayu Islam, hanya 53 bukan Islam. Betul tak betul tuan-tuan? Tapi dia tak fikir soal Islam, soal Melayu. Dia fikir tentang aku nak jadi Perdana Menteri. That's it. Tuan-tuan, tiba-tiba Allah Taala kurniakan kebodohan kepada Muhyiddin ni, dia tak boleh beza, dia ada 73 kursi Anwar ada 82. Takkanlah dia nak jadi Perdana Menteri, Anwar jadi Timbalan Perdana Menteri. Betul tak? Betul tuan-tuan. Mandat logik dia. Tapi kalau ketika itu, tiba-tiba tuanku keluarkan formula. Disebabkan Muhyiddin kau ni pernah jadi Perdana Menteri, Anwar setakat pernah jadi timbalan Perdana Menteri. Walaupun Anwar ada 82 kursi, eh, kau ada 73 kursi, maka patik, eh, maka better mencadangkan Muhyiddin kau jadi Perdana Menteri, Anwar jadi timbalan Perdana Menteri. Agak-agak tuan-tuan, nah, Muhyiddin terima tak tuan-tuan? Kalau Muhyiddin ditawarkan jawatan Perdana Menteri, dia terima tidak? tidak. Terima. Kalau dia terima, tuan-tuan, kerajaan yang dibentuk itu, dia Perdana Menteri, dalam ada DAP tak? Tidak. Ada. Ada masalah? Tidak. Tak ada masalah. Masalahnya, dia nak PM. Dia nak jadi PM. Itu je. Betul tak betul, tuan-tuan? Ada dia kisah pasal DAP? Dia pernah kerjasama DAP tak? Pernah. PAS pernah kerjasama dengan DAP dah? Pernah. Tuan-tuan, besok lusa, tak mustahil, tiba-tiba PAS pun boleh bersama dengan kita, tuan-tuan. Jangan terkejut. Kan? Yang dia nak kuasa saja. Sebab apa dia nak kuasa ni, tuan-tuan? Sebab dia dah merasa duit jana wibawa. Ini kita kena bagi orang-orang yang bengong ni, tuan-tuan. Kat Malaysia ni ada 4.2 juta rakyat Malaysia yang bodoh. Jangan rasa malu nak bodohkan dia orang ni sebab dia orang memang bodoh. Ha. Dan saya nak beritahu jumlah yang bodoh ni bertambah. Kalau tak Terengganu tak kalah 40-0. Kelantan tak tinggal 2. Batu Nisan, betul tak? Lah? Makin ramai makin ramai. Sebab orang tak boleh fikir, orang fikir dia orang ni betul-betul bawa Islam. Eh, Siapa yang letak agama Islam sebagai agama persekutuan? UMNO lah. Bukan perjuangan PAS. Siapa yang letak hak istimewa Melayu? Siapa yang letak bahasa Melayu, bahasa kebangsaan? Siapa yang letak kedudukan is... raja-raja Melayu? Di dalam perlembagaan? UMNO. Yang buat jakim, buat yadim, buat universiti Islam. Semua sekali saudara. -saudara yang berada dalam kerajaan perpaduan hari ini. Betul tak Betul. Sekarang dia kata Islam terancam Serancang peluh otak dia Berapa ramai orang Melayu, orang Islam Dah di kan Semenjak kerajaan perpaduan ni 8 bulan memerintah ada Berapa banyak sekolah agama ditutup Tafis ditutup Yang 200 biji Tafis yang ditutup di Selangor ni tuan-tuan Kena tahu eh Bila berlaku kebakaran 23 orang Meninggal dunia tuan-tuan Sebab buat tafis Sesudara nak buat bangunan ni untuk tafiz ke apa mesti selamat. Kalau bangunan dia boleh masuk pintu depan, pintu nak lari belakang kalau kebakaran pun tak ada. Selamat tak tafiz tu? Tak selamat. Kita nak melahirkan ramai para hufaz. Kena ada fire extinguisher, alat pemadam pembakaran. Wiring kena betul. Kalau wiring tak betul, tak diluluskan oleh bomba tak tak selamat untuk diduduki macam mana kita nak biar anak-anak tafiz kita kita bagi 2 tahun selepas berlaku kebakaran 2 tahun mesti perbaiki tapi bila ada yang dah bagi peluang 2 tahun dia tak buat maka mereka diarahkan untuk menghentikan operasi sehingga mereka repair apa semua sekali apa yang buat dan Datuk Zahid tuan-tuan dah jumpa 23 ribu orang para Hufaz ni Kita dah bantu berapa ramai Yang tak cukup piawaian dia tak ikut SOP tak ikut ni Dah berjaya ikut dah, dah pulihkan wiring sistem dan sebagainya Tak ada pintu belakang Dah buat pintu belakang Tapi ada lagi yang Buat indah tak indah Maka yang 200 biji di Selangor itu Yang itulah Yang tak indah kan ha, Peranan jadi saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Mesej kita kena jelas. Bahawa Islam tidak terancam di bawah kerajaan perpaduan. Malah kerajaan hari ini dalamnya ada UMNO. Ada Datuk Seri Anwar juga. Pernah jadi timbalan Presiden UMNO. Jangan lupa. Eh? Eh? Begitu juga. Pernah menjadi Menteri Pelajaran proses islamisasi yang menyebabkan orang faham tentang Islam kebanyakannya ketika Dato' Syeano menjadi menteri pelajaran dulu zaman Piramli ni ni zaman mak bapak kita orang Islam pun tudung pun banyak tak pakai hari ni hampir semua pakai tudung betul tak betul sebab proses pemahaman nilai-nilai Islam aurat pun dia orang tak tahu dulu dulu mak bapak kita bukan mak bapak kita lah nenek-nenek kita zaman Piramli kalau tengok berlakon filem tu kan eh, perempuan kalau mandi tepi laut semua pakai begini je hari ni kalau perempuan pakai begini orang tengok ni anak siapa lah ni betul lah sebab kefahaman Islam tu makin mantap sekarang siapa yang sediakan sistem pendidikan Islam ni kita dulu ha siapa yang mantapkan dari segi universiti Islam kolej Islam itu ini semua Islam lepas tu bila semua orang dah faham tentang Islam Pas kaut semua. Nampak tak? Nak buat macam mana? Kau orang tak pergi masjid. Kau lahirkan orang yang faham tentang Islam. Tapi pas kutip semua yang kita lahirkan. Semua jasa kita ni, dia orang kutip. Betul tak betul tuan-tuan? Ha. Bila time gotong royong untuk semelih kurban. Geng dia je semua. Kalau dah setiap kali aktiviti-aktiviti kat masjid geng dia saja makin lama makin ramai orang Islam yang bersama dengan mereka. Kita hantar anak-anak kita pergi belajar di Mesir, di Jordan, dia kaut semua sekali jadi aset dia. Ini kita kena atasi. Itu sebab sekarang ni kita nak pastikan lepas ni anak-anak kita jangan seko pun kita hantar pergi ke pasti kan? Eh? Sebab lepas ini tuan-tuan kita akan adakan di di Kemas kita ada apa yang dipanggil sebagai silibus bahasa Arab. Di Kemas kita akan ada silibus mini tahfiz. Supaya anak-anak kita ini daripada di bangku sekolah pun saya sudah ada pendekatan nak dekat dengan al-Quran dan sebagainya. Kita nak ambil balik ni. Kita sekarang ni di, di UMNO, kita ada majlis ulama' dan kita lihat datuk sri Anwar setiap minggu tuan-tuan. Kalau dulu Seri Perdana ni kediaman rasmi Perdana Menteri. Sekarang ni apa yang Datuk Sri Anwar buat? Ini dah jadi macam pusat pengajian. Setiap minggu ada ulama-ulama mutabar daripada seluruh dunia kita datang kita buat pengajian dan sebagainya. Kita nak pastikan penerapan nilai Islam ini berterusan. Sistem perbankan Islam bank Islam dan sebagainya. Kebanyakannya juga ketika dia menjadi menteri kewangan. Ini benda-benda yang tuan-tuan kena jawab supaya orang tahu. Jadi saudara, kalau mereka kata mereka ni nak menegakkan Islam, tuan-tuan bohong. Kerana mereka ada peluang untuk jadikan Islam dan Melayu paling kuat. 2/3 daripada jumlah ahli parlimen 103 orang sepatutnya Islam. 53 je bukan Islam. Tetapi disebabkan dia angkuh. Bukan setakat dia angkuh, dia sombong, bongkak. Dia tuanku titahkan suruh dia tunggu sampai tuanku jumpa Datuk Seri Anwar, lepas tu bincang balik. Tuan-tuan, Muhyiddin terus bangun dan tinggalkan istana. Balik buat press conference. Dengan angkuh dia kata, tuanku titahkan supaya kita bentuk kerajaan perpadan. Dia sendiri yang cakap. Tuanku suruh titah bentuk kerajaan perpaduan. Tapi kalau puak-puak dia orang ni, dia orang nafikan. Dia kata mana ada tuanku suruh buat. Padahal Muhyiddin sendiri yang menceritakan benda ni. Jadi bila dah buat kerajaan perpaduan saudara, -saudara eh, bila dia tolak. Dia cakap tuanku titahkan, dia tanda tangan dan dia potong perkataan setuju. Maknanya dia tak setuju. Maka tuanku pun panggil Datuk Seri Zahid, Datuk Seri Ahmad Hassan, dan juga Dr. Zamri Kadir, Setiausaha Barisan Nasional, tuanku titahkan supaya BN kerjasama dengan PH. Ha, ini kena faham eh. Keputusan nak gabung ni, keputusan siapa? Ha, ini nak kena jawab. Siapa boleh jawab? Ha? Bukan. Keputusan gabung ini, keputusan tuanku rakyat tu. Rakyat yang buat putusan, tak nak bagi BN perintah, tak nak bagi PH perintah, tak nak bagi PN perintah. Engkau gabunglah, pandailah engkau. Betul tak betul? Bila tak ada orang menang, maka tuanku lah yang cadangkan. Supaya kita bergabung. Tuan-tuan, adakah negara lain tak pernah bergabung? Ah, ha, Saya nak beritahu, yang bergabung macam kita ni dah berlaku di 70 negara. Kan? Tengok apa jadi dengan ekonomi di Thailand. Berapa lama dia orang tak ada Perdana Menteri? Tiga bulan kan? Hancur tak hancur? Orang melari, investor lari, investor yang patut pergi negara dia pun banyak lari ke negara kita. Kita tak boleh biarkan. Ha, last kali, hari ini dah dapat seorang jutawan. Jadi, dia orang punya Perdana Menteri. Ha, ini benda-benda yang kita kena tahu. Tetapi bila Time BN setuju PN tak setuju. Apa berlaku tuan-tuan? Hari ini 76 orang beragama Islam di dalam kerajaan hari ini. Yang bukan Islam ada 72 orang. Maknanya kerajaan hari ini lebih sikit daripada separuh Islam dan kurang sikit daripada separuh bukan Islam. Kalau Muhyiddin dan Haji Hadi fikir soal Islam, kerajaan yang dibentuk November lepas, dua per tiga orang Islam Melayu. Hari ini hujah yang tak ada orang boleh kata. Tak betul. Maknanya peluang nak jadikan Islam kuat tu ada. Dan terletak di tangan siapa? Tangan Muhyiddin dan Haji Hadi. Tapi siapa yang menolak kekuatan yang patut ada pada orang Islam Melayu? Muhyiddin dan Haji Hadi. Lontar balik, letak balik beban kesalahan itu kepada dia. Memang betul dia salah pun. Betul tak betul? Tuan-tuan, kalaulah dia tak dikurniakan kebodohan pada hari tersebut. Kalau dia tak dikurniakan kebodohan. Kan? Eh? Dia kata apa tau? Daripada aku jadi kluster mahkamah, kan? Eh? Lebih baik aku jadi timbalan Perdana Menteri Jalan sana sini pun ada engong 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 ada apa? Ada escort. Bodyguard pun ada juga. Betul tak betul tuan-tuan? Ha, tapi nak buat macam mana? Ini semua kerja Allah Taala. Ha, ini penjelasan dia, eh tuan-tuan. Jadi kalau tak kalau kalau bukan BN yang bekerjasama dengan PH, PN yang akan kerjasama dengan PH dalam dia tetap ada DAP tuan-tuan. Okey. Apa masalah DAP ni saudara-saudara? Saya nak beritahu saudara-saudara eh. Ramai orang kata tak boleh, dia orang ni komunis. Betul tak betul? Ada komunis kat sini? Ada DAP? DAP tak ada. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, apa punca orang cakap macam ni Punca dia ni Mahathir juga. Betul tak? Eh? Mahathir lah yang paling teruk sekali menentang DAP ni dia tanam dalam kepala otak kita terutamanya orang Amno ni dan kemudian pemimpin selepas dia pun ikut termasuk dengan saya pun kan hari-hari kita dok kata DAP anti Islam DAP anti Melayu benda tu tertanam memang susah tuan-tuan tak mudah nak bagi eh tuan-tuan 58 tahun kita cakap DAP anti Islam DAP anti Melayu betul tak betul tiba-tiba kita ada 8 bulan nak yakinkan penyokong kita bahawa kan, kita boleh ubah DAP ini kepada sebuah parti yang lebih baik. Dan kita boleh kerjasama dengan DAP ini. Tuan-tuan, saya nak beritahu pilihan raya yang lepas kenapa Tengganu ni kita dapat separuh. Kita ni kenapa Tengganu ni kita kena 40 kosong. Kenapa di Kelantan kita kena berapa? Ah ha, Kelantan 432 sini 330. 320. Ah. Ha. Kenapa tuan-tuan? Sebab orang Amnus sendiri lebih 50% tak mengundi. Pertama, mungkin 30% dah pindah undi Perikatan Nasional, mungkin 20% tak keluar mengundi langsung. Sebab apa? Sebab tak boleh terima DAP. Tetapi jangan tengok yang tak pergi keluar mengundi tuan-tuan. Sebenarnya kita berjaya. Tuan-tuan, kenapa saya kata kita berjaya? Sebab 58 tahun kita beritahu bancuh otak orang Melayu ni. DAP resis, DAP anti-Islam. Betul tak? 8 bulan tuan-tuan, 50% kita convince suruh undi BN dan PH. Betul tak betul? Ini kejayaan itu sebab bila ada orang murung saya cakap apa ke bodoh kau orang ni eh kala 40 biasa ah 1969 ingat lagi tuan-tuan berapa negeri kita hampir-hampir kalah semua ingat lagi tak sampai rusuhan kaum orang tak boleh terima ingat lagi tak tuan-tuan Saudara-saudara lepas tu apa berlaku kita bawa orang yang mencetuskan 13 Mei. Tuan-tuan tahu tak siapa yang sebenarnya mencetuskan peristiwa 13 Mei? Gerakan. Parti Gelakan. Ah, ha, tak gelak tak makan. Dia orang ni bila dia masa tu 50-50 eh, dia boleh bentuk kerajaan sendiri. Dia buat perakan. DAP join dia orang ikut je. DAP pengikut yang betul-betul resis yang betul-betul chauvinis ni tuan-tuan. Gerakan. Tapi bila dia lepas tu berlaku 13 Mei, dia join kita. Duduk dalam BM. Kita berjaya ubah dia orang. Jadi parti yang lebih rasional, parti yang menghormati perlembagaan. Sesedara 61 tahun kita dengan dia orang lepas tu. Eh? Kita perintah negara ini 61 tahun. Semenjak 69 sampailah tahun 2018. Gerakan dengan kita. Ada kita dengar orang kata gerakan resis? Tak ada padahal dia orang lagi teruk daripada DAP. Ada kita dengar apa ni gerakan ni chau Tak ada? Eh tuan-tuan, ko sukun tu dia gelaran apa ya? Tansri tau. Ada kita dengar orang Melayu bising, kita bagi tansri pada ko sukun. Tak ada? Padahal dia lagi dahsyat dulu daripada Lim Kisian. Bila kita bagi Lim Kisian tansri Orang duduk bising. Eh tuan-tuan, saya nak beritahu dulu di AP ni pakai songkok pun tak mau. Hari ni dengan lem siang pun pakai songkok. Betul tak? Dulu dia orang itiraf tak hak istimewa orang Melayu. Dia orang itiraf tak kedudukan Islam sebagai agama persekutuan. Dia orang itiraf tak kedudukan raja-raja Melayu, ketuanan Melayu. Itiraf tak? Dulu tidak tuan-tuan. Itu sebab dia orang ada apa yang dipanggil sebagai gagasan Malaysian Malaysia. Maknanya apa? Dia orang nak hak sama rata, betul tak? Hak sama rata tu sama tak dengan apa yang ada dalam perlembagaan persekutuan? Tak sama. Dalam perlembagaan persekutuan menyatakan dengan jelas bahawa kedudukan Islam agama persekutuan, kedudukan hak istimewa orang Melayu, kedudukan raja-raja Melayu, kedudukan apa ni, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan tetapi bila mereka berada menyambut ulang tahun DAP at 50 tahun 2015. Kalau tak silap saya. Eh, DAP at 50. Pada ketika itu tuan-tuan, dia dah ubah dasar dia. Dia dah tulis dalam DAP at 50 bukan lagi deklarasi setapak tuan-tuan, deklarasi DAP pada usia 50 tahun mereka akur dengan semua yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Itu sebab bila kita nak gabung dengan DAP, Datuk Seri Zahid tanya tentang empat perkara ni. Apa pendirian DAP tentang empat perkara ni? Jawapan DAP tuan-tuan, kita hormati dan kita junjung apa saja yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan khususnya perkara tiga ni tuan-tuan. Jadi dah clear. Kalau tiba-tiba selepas ini ada daripada 19 parti politik ini yang tak terima hak istimewa orang Melayu. Tak nak terima Islam agama persekutuan. Tak nak terima bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Tak nak terima kedudukan raja-raja Melayu. Nak tukar jadi Republic of Malaysia. Kita akan suruh dia tinggalkan parti ni. Bila saya cakap macam ni, depan pemimpin DAP, DAP, Steven Sim cakap, bukan setakat UMNO akan halau dia orang. DAP pun akan halau. Siapa yang tak hormat ni. Ini jelas. Jadi saya nak beritahu tuan-tuan, Eh, UMNO ni ada sejarah kita pernah turunkan Perdana Menteri. Betul tak betul? Kita pernah tarik sokongan pada Muhyiddin tak? Pernah tak pernah? Pernah. Jadi tuan-tuan, kalau ada parti politik dalam 19 parti ini yang tak nak berpegang pada apa yang dah dipersetujui, kita akan tarik. Pertama kita halau dia orang keluar, kalau dia orang tak nak keluar juga, kita akan keluar meninggalkan kerajaan ini tuan-tuan. Ha, ini jaminan saya boleh bagi pada saudara. Itulah pendirian kita di dalam AMNO. Tapi hari ini saya nak beritahu DAP jauh berbeza. Kan? Ha, bila Lim Kik Siang sendiri, ni ini dalam di dalam dalam parti DAP ni pun tuan-tuan kena faham ya. Ada separuh kemah besar. Kemah besar bos dia Mahathir Mohamad. Ada separuh ikut Anwar Ibrahim. Ha, YB Anthony Luke ni semua kan. Ha, ini bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kebanyakan yang kemah besar yang pro Mahathir ni dah tak ada kuasa tuan-tuan. Eh, Tony Pua. Tengok apa jadi. Mulut dia lancang. Eh, dia cakap UMNO macam-macam. Kita tengok pendirian YB Anthony. Cukup jelas. Dia kata Tony Pua Dah kalah pemilihan dan tidak akan menjadi calon. Jadi calon tak? Tak jadi. Ramasami, Sami, mulut dia macam-macam dia cakap. Betul lah. Dia hina kaki tangan awam. Dia kata tak boleh kaki tangan awam dikuasai Ibu Putra. Apa jadi pada dia? Daripada jawatan timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang, dapat jadi calon tak? Tak dapat. Kita tengok ada seorang budak, tak tahulah mana Muhammad mana lah. Eh? Di Balakong, dia bercakap, dia hentam amno Entah orang Melayu. Apa yang YB Anthony Luke buat tuan-tuan? Dia terus gantung serta-merta. Ha? Eh? Sehingga siasatan selesai. Kita UMNO pun tak berani buat macam tu. UMNO kena bawa pergi jawatan kuasa disiplin. Saya nak beritahu ni saudara, DAP cukup jaga hubungan dia dengan UMNO. Eh? Dan DAP, pemimpin DAP cukup hormat. Dalam apa-apa isu saudara yang dia orang tak faham dah. Rujukan dia ialah Datuk Zahid tuan-tuan. Ani, Jadi jangan bimbang. Dan di AP ni saya saudara, dia dah pernah ada kuasa 22 bulan tapi disebabkan ketelanjuran perkataan, disebabkan ketelanjuran perbuatan, orang Islam luka hati, orang Islam kecil hati, orang Melayu terasa terancam, maka akhirnya dia jadi pembangkang balik. Betul tak? Bila dia jadi pembangkang balik, apa jadi pada dia? Apa jadi pada lim gua Dia jadi kluster mahkamah. Betul tak? Dia kena dakwa. Tuan-tuan rasalah kalau tuan-tuan duduk di tempat DAP, dia nak kontrol lah mulut dia. Dia nak jaga tak percakapan dia lepas ni? Dia akan lebih berhati-hati, lebih berjaga-jaga, tak nak menyebabkan orang Melayu terasa. Tak nak menyebabkan orang Islam rasa sensitif, tuan-tuan. Ini memudahkan proses kita tuan-tuan untuk menjaga eh? supaya DAP tak keluarkan kenyataan-kenyataan yang boleh merosakkan perasaan kawan-kawan khususnya orang Melayu dan Islam. Saya nak beritahu contoh-contoh tuan -tuan, contoh tuan-tuan contoh, eh. Ramai orang tanya dengan saya. Kenapa Amnon tak garang macam dulu? Tuan-tuan, betul lah. Dulu kenapa Amnon garang? Dia orang dapat kuasa je, apa dia buat tuan-tuan? Dia tukar, dia ambil peguam kepada ketua komunis Melayu, Cimpeng punya peguam, Tommy Thomas. Lantik jadi peguam negara. Sedaplah saya duk balon. Betul lah. Sedap kita buat demonstrasi. Sebab ada isu. Betul tak? Lah? Datuk Sianua buat tak benda ni tuan-tuan? Dia tak buat. Dia tukar Tun Raos baik-baik jadi ketua hakim negara. Dia gantikan dengan Richard Malanjun. Richard Malanjun ni pula tuan-tuan. Orang yang telah membuat keputusan untuk membenarkan Lina Joy dimurtadkan. Sedap tak kita lanyak? Sedap lah tuan-tuan. Itu sebab kita tengok ada tak Anwar Ibrahim tukar ketua hakim negara? Tak ada. Tak ada. Nampak? Datuk Sianuar cukup berhati-hati bab ni sejarah eh. Jadi saya nak beritahu dengan tuan-tuan, beza antara Mahathir dengan Anwar ni, Mahathir bila dia dapat kerajaan, dia ada 5 tahun sebelum pilihan raya. Jadi dia boleh gunakan kuku dia, dia boleh gunakan kuasa yang ada pada dia. Dato' Seri Anwar, dia dapat kerajaan 6 hingga 8 bulan daripada tarikh tersebut, dia kena berhadapan dengan 6 pilihan raya negeri. Jadi kita tak boleh buat sesuka hati kerana kita sentiasa dipantau dipandang oleh rakyat. Jadi dia memang sangat berjaga-jaga tuan-tuan. Okey. Jadi hari ni saya nak beritahu dengan saudara kesimpulan dia tuan-tuan percayalah yang paling pas dan bersatu takut tuan-tuan ialah kalau amnuh boleh beri isyarat kepada rakyat di luar ni kita ada lagi 4 tahun 4 bulan eh. Kita boleh buktikan bahawa DAP zaman bersama dengan PH memang zaman bersama dengan apa ni, PAS memang PAS kena ikut telunjuk DAP. DAP bila bersama dengan Mahathir memang Mahathir kena ikut telunjuk DAP. Tetapi bila DAP bersama dengan Barisan Nasional DAP dapat kita neutralisekan sama seperti kita neutralisekan gerakan dulu. Yang ini yang dia orang takut. Kerana kalau dia boleh nampakkan eh dah lima tahun PKR, AMNO, gerakan MCA, MIC, DAP boleh berkawan tak ada sentuh sensitiviti orang Islam. Ada isu tak tuan-tuan? Tuan-tuan, 8 bulan kau orang boleh dapat balik 50% eh pengundi yang dah di indoktrinasi 58 tahun supaya benci DAP kau orang 8 bulan kau orang boleh dapat 50% sokong kita balik takkanlah lagi 4 tahun tak boleh dapat 30% boleh tak boleh? boleh Eh, saya bukan suruh tuan-tuan pergi curi ahli PAS. Tak payah. Biarlah walak on tu macam tu. Kalau boleh tarik, Alhamdulillah. Betul lah? Uh, ha? Ha, kau nak buat macam mana? Nak kahwin dengan orang pah? Kahwin. Tapi kalau orang pah Kelantan ni kau kahwin pun tak guna. Ha? Dia tetap bulan juga. Ha. Habis kuat boleh kau tim? Okey tak apa. Parlimen bagi BN. Ha. Don, ha, bagilah bulan pun bulan lah. Ha. Sesedara, saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Saudara. Ini kita kena tanam dalam kita punya semangat perjuangan. Kita lawan di AP 58 tahun 8 bulan kita boleh tarik separuh orang kita ubah pemikiran mereka boleh terima kerjasama ni. Tuan-tuan, 4 tahun daripada sekarang kita dapat lagi 30%. Cukup. Kita ada 30% orang AMNO yang dulu sokong AMNO, dia kembali bersama dengan AMNO. Bersama dengan kerajaan perpaduan. Tuan-tuan, kita menang mudah pilihan raya yang akan datang. Anytime. Kita boleh menang mudah. Hari ini yang diorang kata gelombang hijau ni tuan-tuan. Eh tuan-tuan. Ramai orang Melayu kat Malaysia ni tahu bagi PAS ni 33 tahun jaga Kelantan. Dia tak boleh selesai masalah air pun. Betul tak betul? Masalah Kelantan dia tak selesai macam mana nak selesai masalah negara? Tuan-tuan rasa orang Melayu gila nak bagi pas perintah negara ni? Tuan-tuan. Kalau Kelantan tu tak payah tak kisahlah. Dia orang nak orang janji Islam. Ah ha, biarkan. Kan? Terengganu ni saya yakin tuan-tuan. Eh, saya yakin Terengganu ni kita boleh dapat balik. Kedah pun kalau betul-betullah, eh kita boleh dapat balik. Tetapi yang menyebabkan dia orang ni takut pasal indoktrinasi. Tuan-tuan, sebab kejayaan kita juga. Kalau kita tak hasut orang Melayu dulu supaya benci DAP, tak adalah kita susah macam ni. Betul tak betul? Betul tak? Lah? Yang hari ni, jangan kita susah hati. Maknanya kerja buat kita 58 tahun itu betul-betul... Kerja kita yakinkan orang Melayu DAP resist. DAP apa ni komunis dan sebagainya. Benda tu tertanam. Tuan-tuan nak padam balik apa yang tuan-tuan cakap dulu. Eh, 8 bulan tuan-tuan berjaya tak padam 50% dah boleh terima. Tak okey. Okeylah tuan-tuan. So, yang menyebabkan susah ni pun kena pandang dari segi sudut positif. Susah ni sebab kejayaan anda yakinkan bahawa DAP ni resis dulu. Betul tak? Lah? Dua-dua kerana kejayaan kita. So jangan bimbang. Janganlah ada setengah-setengah monyok. Saya nak beritahu lah ada dua tiga orang. Termasuklah Perdana Menteri kita. Bila kalah tiga buah negeri. Sampai sakit gigi, termenung, tak keluar. Apa benda ni? Eh, hey, it is a victory tau. Ianya satu kejayaan. 58 tahun tuan-tuan kita cakap macam-macam pasal -macam, macam DAP ni kita boleh yakinkan 50% boleh terima DAP bukan mudah tuan-tuan saya yang sangat terang saya cakap bila orang tanya saya jawapan saya kalau Datuk Najib tak keluar eh kita boleh dapat Pulau Pinang je betul yang orang kata boleh dapat Tengganu dapat Kedah apa ni semua mengarut tuan-tuan tetapi tanpa Datuk Najib ni tuan-tuan, kita boleh dapat negeri sembilan, kita sapu, tinggal 4 ekor je yang geng dia orang. Selangor, kita hampir-hampir dapat dua per tiga. Itu pun kita tak syukur lagi. Apa-apa benda yang korang nak? Apatah lagi kalau selepas ini, Datuk Seri Najib dibebaskan. Tuan-tuan, Datuk Seri Najib dibebaskan bukan setakat 30%. Silat-silat wala on pass pun kita boleh tarik bersama kita. Betul tak betul tuan-tuan? So jangan nak pening kepala. Kalau hari ini kita tengok setengah-setengah orang Melayu macam susah nak bersama dengan kita tuan-tuan. Saudara, macam itulah keadaan bila mula-mula kita kerjasama dengan gerakan. Ingat lagi tuan-tuan. Gerakan ni ialah parti yang mencetuskan peristiwa 13 Mei. Tiba-tiba kita ambil gerakan ini masuk dalam barisan nasional. Sebelum tu kita panggil parti kapal layar. Perikatan. Betul tak? Ha, itu yang dia orang curi nama perikatan tu. tu. Dia letak nama. Ha, dia curi nama orang. Dah keturunan dia pencuri tu. Tak? Nak salah kamu tak boleh. Kan? Saudara-saudara, ini kita kena tanam dalam jiwa kita. Okey. Ada orang cakap susah nak terima Datuk Seri Anwar. Tuan-tuan, tuan-tuan tak maki Anwar macam saya maki Anwar. Betul tak betul? Eh, saya maki detail tuan-tuan. Lagi susah. Tapi sesedara, hari ini keputusan ni Allah Ta'ala yang tentukan. Betul tak? Sesedara, kalau Allah Ta'ala tak gerakkan hati rakyat, tak nak bagi seseorang pun menang, tak nak bagi BN menang PH menang, ada ke kita parlimen eh kita punya parlimen kita hang tergantung. Tak ada. Yang menyebabkan terpaksa gabung di antara musuh-musuh politik ini, kenapa? Sebab Allah Taala gerakkan hati pengundi kita. Betul tak? Dan kenapa kita tak ada orang Melayu yang kuat untuk duduk dalam kerajaan? Sebab Allah Ta'ala gerakkan hati Muhyiddin untuk bersifat angkuh. Kalau Allah Ta'ala gerakkan hati Muhyiddin untuk terima kerjasama ni. Apa jadi tuan-tuan? Apa jadi? Mampu dah menung ni. Betul tak betul? Ini semua kerja Allah Ta'ala tuan-tuan. Kan? Dia buat fitnah pada BN. Dahsyat saudara. Sampai orang tengok muka Zahid ni macam-macam. Betul tak betul? Saudara, apa salah Datuk Zahid? Salah Datuk Zahid satu je. Mahathir suruh dia bubarkan UMNO, dia tak nak bubar. Mahathir suruh dia masuk bersatu, dia tak nak masuk. Lepas tu dia bahasakan balik. Dia kata, Tun, takkan ular lidi nak makan ular sawa? Betul juga. Ular lidi kecil. Parti dia ada berapa ekor je ahli. Kita ada 3.7 juta masa tu. Takkan kita nak kena telan dengan ular lidi, tuan-tuan? Kemudian dia kata, Ya, dia cakap dengan, dengan Tun Mahathir ni. Kalau saya buat apa yang Tuan minta ni, saya punya kubur banjir. Dia kata pasal banjir pula. Orang orang UMNO 3.7 juta ni akan kencing di kuburan saya. Tuan-tuan. Eh, pemimpin kita ni tak nak tunduk dengan musuh kita. Pemimpin kita tak nak tunduk dengan musuh kita kita pula anggap pemimpin kita ni bawa sial pada parti kita. Tak kesial kita ni, tuan-tuan. Eh pakai otaklah orang Melayu ni. Yang benci dengan Datuk Zahid ni kerana Datuk Zahid tak nak pilih mereka. Kalau Datuk Zahid November hari itu dia kata tak apalah. Walaupun aku dah kena tikam Walaupun aku dah percaya kat Muhyiddin, maafkan dia, bagi peluang dia jadi Perdana Menteri. Dia ada 32 ekor je, kita ada 42. Siapa lagi layak jadi Perdana Menteri? Datuk Zahid. Tapi bagi dia jadi Perdana Menteri. Walaupun dia ada 32 orang. 32 orang tu pula, 16 curi daripada kita, 9 curi daripada Anwar. Betul tak betul? Bagi dia jadi Perdana Menteri. Apa dia buat? Mula-mula dia dengar cakap Datuk Najib diluluskan KWSP, dia bagi 600 ringgit, bila korang kena lockdown kan lepas tu, kita punya duit dia tahan, dia tak bagi release berapa kali rayuan dia suruh rayu, dia suruh peguam negara rayu sesedara pemimpin kita, Dato' Najib, Dato' Zahid nak disumbat dalam penjara kita pergi pilihan raya di Sabah dia tikam belakang kita dah agihkan secara saksama dia hantar calon bebas, bagi 200 ribu ringgit saya boleh sebut. Antara calon diletakkan di Tawau, tuan-tuan. Kawan saya terima duit 200,000 ringgit daripada Hamzah Zainuddin. Dia pasang lagi. Itu sebab Datuk Zahid tegas di Melaka walaupun Ismail Sabri, walaupun Anwar Musa, dia kata kalau kita tak bersama pas bersama bersatu, kita hanya menang 8 kursi. Datuk Zahid jawab apa? 8 kursi pun 8 kursi. We go solo. Kita pergi solo. Di Johor. Sama juga. Main Sabri kata, tak boleh menang. Ingatlah tuan-tuan. Ingat tak ingat ni? Anwar Musa kata, tak boleh menang. Geng-geng kluster -geng menteri ni memanglah. Dia tak nak pilihan raya cepat. Bila pilihan raya cepat tuan-tuan. Eh, Projek-projek yang dia tengah kerjakan. Eh, belum sempat dapat payment. Belum sempat jalan. Belum sempat itu lulus SST dan sebagainya. Duit belum dapat. Habuan belum dapat. Jadi dia nak tangguh, dia drag. Eh saudara saya nak beritahu tuan-tuan, kehancuran hari ini AMNO bukan kerana presiden. Presiden bukan poster boy tuan-tuan. Betul tak? kehancuran hari ini bukan kerana presiden berada dalam kerajaan dan dia gagal pacu kerajaan. Tidak. Kita kalah ni tuan-tuan kerana timing tak betul. Eh tuan-tuan, tuan-tuan ingat kita ni terror sangat ke, bagus sangat ke sehingga menyebabkan kita boleh menang kat Melaka? Kita bagus sangat ke sehingga kita boleh menang dekat Johor? Tidak. Timing is important, masa tu saudara, saudara. Pilihan raya negeri ketika tu COVID, betul tak betul? Pengundi Cina keluar mengundi tak? Ramai tak keluar mengundi. Itu sebab kita boleh menang besar. Itu sebab di Johor pun kita boleh menang besar. Bila kita cakap bubarkan parlimen, kau bubarkanlah. Kalau dia letak kepentingan pribadi dia tu ke tepi. Dia letak kepentingan parti di depan. Hari ini UMNO tak payah kongsi kuasa. Betul tak betul? Kita tetap akan memerintah. Silap-silap. Maiz Sabri jadi Perdana Menteri lagi. Tapi tidak boleh buat pengorbanan untuk parti. Hari ini kita nak salahkan datuk Zahid macam mana? Tuan-tuan. Adakah datuk Zahid Perdana Menteri? Adakah dasar-dasar dia orang marah? Dia bukan Perdana Menteri. Dia, saya cakap terus terang. Dari segi imej, memang imej dia rosak. Tapi adakah imej dia rosak kerana tuduhan ke atas dia tu betul? Tidak juga. Dia imej rosak kerana fitnah ke atas dia itu keterlaluan. Orang percaya. Betul tak betul tuan-tuan? Saya ambil contoh, saudara-saudara. Dia ada 40 kes campur 47 kes. 40 kes yang pertama ni saya nak beritahu dengan tuan-tuan. 40 kes yang pertama. Dia terima duit daripada UKSB. Dana politik ni, saya pun terima dana politik tuan-tuan. YB Pahamin pun pernah terima dana politik. YB Suraya pun pernah terima dana politik. Kalau ada orang politik cakap dia tak pernah terima dana politik, bullshit. Bullshit tahu, bullshit. Penipu. Semua orang politik terima dana politik. Salah ke tak salah? Tak salah Dalam politik Malaysia Semua ahli politik dan parti politik Boleh terima dana politik Tahun 2012 Dato' Sri Najib pernah mencadangkan Supaya semua orang yang terima dana politik Kena istihak Di bawah NKRI Rasuah Kita nak buat akta Supaya semua orang terima dana politik kena istihar dari mana dia dapat, siapa yang bagi. Siapa yang setuju ketika itu? Presiden dan timbalan Presiden UMNO. Masa itu Muhyiddin timbalan Presiden. Dia setuju. Siapa yang tak setuju? Yang lain semua tak setuju. Sebab dia orang takut, orang akan tahu dia dapat duit daripada mana. Maka tak ada undang-undang ini. Tuan-tuan, tak salah. Tapi bila kita jatuh, apa yang berlaku sesedara? kita jatuh. Bila kita jatuh, saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Datuk Zahid pernah terima 200 ribu dua kali. Eh sekali. 100 ribu, 100 ribu. 200 ribu. Daripada UKSB. Kan? Ha? Orang yang sama bagi duit kat Datuk Zahid. Bila ditanya dalam mahkamah. Siapa lagi yang kamu sumbang ni? Dia kata saya sumbang ramai orang. Kita miaga bagus, kita sumbang. Siapa antaranya? Maka bocorlah tuan-tuan. Dalam mahkamah Antara yang terima 2.6 juta ringgit ialah Tuan Dr. Mahathir. Bagi kat tangan Mahathir. Bukan. Bagi kat tangan suami kepada anak saudara Tuan Mahathir. Iaitu Puan Sri Yasmin. Suami dia nama Tan Sri Rahmat. Terima 2.6 juta. Untuk Mahathir. Siapa lagi yang terima? Tan Sri Mahayudin Yassin. Berapa dia terima? 1.3 juta. Siapa lagi terima? Hisham Tun Husin. Khairi Jamaluddin. Hanifah Ahmad. Syafi Abdal. Semua orang terima. Tapi persoalannya tuan-tuan. Bila Dato' Zahid terima. Dia kata rasuah. Bila orang lain terima. Itu dipanggil. Dia tak sebut sedekah. Dia kata itu political donation. Yang sebut sedekah ni. Puak-puak walaun. Ha. Adil ke tak adil? Undang-undang mesti ada satu set undang-undang. Untuk semua orang. Betul tak betul? Ini. Ini tuan-tuan kena faham tuan-tuan. Okey. Itu sebab bila laporan SPRM itu sendiri, bila saya ada dalam mahkamah ketika itu. Bila hakim tanya, dalam laporan SPRM disebut nama Hisham Eh, laporan tu ke atas Hisham dan yang kedua ke atas Datuk Zahid. Tapi hakim tanya, kenapa hanya Datuk Zahid yang didakwa? Dia cakap itu arahan pihak atasan. Kenapa Datuk Zahid saja yang disiasat? itu arahan pihak atasan. Hari ini tuan-tuan, satu dokumen yang cukup penting telah didedahkan. Bila mana DPP Ahmad Akram Garib. Eh, DPP ini telah bocor dokumen dia, eh, lebih kurang lapan muka surat. Dia beritahu dengan Tommy Thomas, tak ada bukti nak sabitkan, nak dakwa Datuk Sri Zahid Hamidi. Ha, tak ada bukti. Tapi dia teruskan dengan pendawaan juga. Betul tak betul? Maknanya sesedara, pendawaan ini ialah pendawaan yang bermotifkan politik, berniat jahat dan terpilih. Sama juga, minggu yang sudah, satu juga dokumen bocor. Dokumen ini memberitahu bahawa tujuh orang DPP dan lima orang pegawai penyiasat polis mengesahkan bahawa tidak ada bukti untuk kita dakwa manusia bernama Datuk Seri Najib Tun Razak dan Tan Sri Irwan KSP Kementerian Kewangan di atas kesalahan isu Aba IP tuan-tuan. Tapi dia orang dakwa juga tak Datuk Seri Najib tuan-tuan. Itu sebab saya mengeluarkan kenyataan Datuk Seri Azalina pun keluar kenyataan, Datuk Seri Zahid pun hari semalam keluar kenyataan kita mahu semua kes yang melibatkan Datuk Seri Najib dan pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang terang-terang dianiaya ni perlu digugurkan. Betul tak betul? Susah <Syukur>. Hari ini saya nak tanya dengan tuan-tuan ha, dia kata kita kena tukar presiden. Saya setuju tukar presiden ni dengan syarat kita ada pemangku presiden yang tuan-tuan boleh jamin saya dia tidak akan difitnah, dia kebal fitnah. Dan walaupun difitnah, imej dia tetap bersih. Boleh tak bagi saya satu nama? Ada siapa-siapa boleh bagi saya satu nama? Ada? Tuan-tuan. Bosku pun hari ini duduk penjara kena fitnah. Betul tak? dah habis hebat dah tu betul tak betul pun last sekali duduk penyerah kerana fitnah nampak tak tuan, -tuan? sesaudara beza kita dengan geng ph ni geng ph ni mana geng ph angkat tangan angkat tangan jangan malu ha beza kita dengan geng ph ni tuan-tuan geng ph baik geng pas baik geng amanah baik bila pemimpin mereka kena betina pemimpin mereka kena tuduh betul ke tak betul ke mereka tetap pertahankan betul tak betul Datuk Sianua macam-macam kena ha? dia orang pertahankan tak pertahankan Mak Sabu kena dia orang pertahankan tak pertahan Mustafa Mustafa apa yang kibas pendek tu Mustafa Ali dia orang pertahankan tak pertahan tuan-tuan ini bila Datuk Zahid Datuk Najib kena je. Pemimpin AMNO sibuk cuti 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 cuti. Betul tak betul? Kita pula yang tukang tukang suruh dia bercuti tuan-tuan. Saudara, saya nak beritahu tuan-tuan, macam mana nak kerja macam ni? ha? kita lantik orang tu jadi presiden, bila dia kena fitnah, kita suruh cuti. Timbalan ambil alih. Bila timbalan ambil alih, bila ada benda yang ha, dia tak setuju, ha, dia kena fitnah, kita suruh orang lain ambil alih. Tuan-tuan, berapa kali nak tukar parti ni? Tengok. Tuan-tuan tahu tak, Perdana Menteri Thailand yang baru ni, Perdana, Perdana Menteri yang ke berapa? Itu Perdana Menteri yang ke-30, tuan-tuan. Eh? Perdana Menteri Malaysia ni baru berapa? Baru 10. Itu pun dalam tempoh aa, uh, berapa tahun ni? 5 tahun ni, kita ada 4 Perdana Menteri. Nampak tak beza dia tuan-tuan? Kalau tidak baru nombor tujuh. Kan? Sesudara, ini benda ni kita kena explain kat orang. Eh? Saya nak explain kat semua orang tak mampu tuan-tuan. Time up. Baru muka lima. Ha. Tuan-tuan, saya nak explain dekat semua orang saya tak mampu. Sesudara. Itu sebab saya minta tuan-tuan, okey, Nanti Kak Su akan bagi link untuk tuan-tuan join community penerangan UMNO Malaysia. Ini grup WhatsApp. Tapi dia bukan macam grup WhatsApp yang macam korang. Eh? Assalamualaikum. Kan? Dalam grup tu ada 2,000 orang. Dulu lagi ramai. Dulu boleh masuk. Komuniti ni boleh masuk 5,000. Sekarang komuniti boleh masuk 2,000. Dia satu hala tuan-tuan. Komuniti -tuan. satu hala. Kalau saya hantar video, Tuan-tuan tak boleh kata terima kasih Saya memang cakap terus terang Kalau grup whatsapp yang boleh reply ni Dah tak masuk kepala dah Sebab bila seorang cakap Assalamualaikum 2000 orang jawab Waalaikumsalam Hang telefon korang eh? So bagi maklumat satu hala je Saya akan bagi setiap hari Video-video pendek ni tuan-tuan kalau tuan-tuan tolong share, ambil video pendek ni. Saya takkan letak watermark eh. Kecuali macam media perpaduan tu, dia kadang-kadang kena letak watermark. Saya nak beritahu, tuan-tuan ambil video ni, tuan-tuan letak tu, tuan-tuan nak monetize, dapat duit dengan video yang kita hasilkan, silakan. Halal. Eh? Halal. Yang penting perjuangan kita ni, penjelasan diteruskan. Kalau semua orang, tuan-tuan, tuan-tuan, contohnya UMNO ada 3.7 juta. Eh? Ahli, ahli PKR ada 1 juta lebih. Eh? DAP dia ada dia ada jugalah tapi dia dia not really on membership base. Amanah dia ada. Kan? Eh? Saya baru buat di peringkat AMNO, kemudian lepas ni akan buat di peringkat ahli-ahli PKR. Saya akan buat di peringkat ahli amanah dan DAP sama. Cuma saya minta bila kita post ni saudara, kan? Eh? Kalau tuan-tuan rasa semak banyak sangat ni, janganlah keluar grup. Permintaan saya. Kan? Eh? Tuan-tuan clear message sudah. Sebab ada kalanya tuan-tuan bila kita berperang, tuan-tuan tak tahu nak jawab apa. Kan? Contohnya hari ini, Datuk Seri pergi menghadiri konsert KFC. Itu pun jadi isu, tuan-tuan pun tanya macam mana dia? Biasanya tuan-tuan kita akan jawab siap-siap. Kan? Ada isu, kita jawab. Ada isu, kita jawab. Jadi bila kita buat komuniti ni tuan-tuan, janganlah keluar grup tu cepat. Kan? Mungkin ada kalanya tuan-tuan rasa, alamak, Eh apa pasal di ni seorang je bercakap nak buat macam mana tuan-tuan? Kita dari segi sumber kewangan very limited. Kan? Eh? Biasanya apa yang kita jawab satu malam saya buat live tu saya akan jawab 10 isu. So 10 isu tu kita potong pendek-pendek. Kalau tuan-tuan ada isu bagus, ada jawapan bagus, ada uh, penerangan yang bagus, boleh hantar kat saya. Eh? Nombor telefon saya boleh ambil. 0123320000 eh. Maxis 33 20000. Senang. Ha. Jadi kalau ada apa-apa soalan penting baru kontak saya. Ha? Kalau tak nanti Kak Su akan bagi link tuan-tuan join community itu dengan link community itu saudara tuan-tuan boleh dapat maklumat isu-isu semasa, jawapan kepada isu dan juga serangan-serangan. Eh? -serangan. Ha? Kalau ada orang boleh buat lagu, ada orang boleh buat parodi, ada orang boleh buat uh, video pendek untuk menyakat kawan kita yang sebelah sana, nak hantar kat saya, kalau kualiti bagus, insya-Allah saya tolong sebarkan sama, eh. Jadi itu pesanan saya sesetara. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, I am here to make sure that we are going to win the 16th general election. Eh. Dan saya tak boleh buat ini bersendirian bersama dengan ketua perangan AMNO bersama dengan Wabi Fami Fazil saja. Kita perlukan bantuan tuan-tuan. Dan percayalah, kalau 8 bulan kita boleh mengatasi propaganda kita 58 tahun terhadap DAP, kita boleh yakinkan 50% ahli kita sesedara lepas ini kalau ada 4 tahun kita boleh yakinkan lebih ramai. Silap-silap tuan-tuan kita boleh tarik balik geng-geng bersatu untuk bersama dengan kita. Kita boleh tarik balik puak-puak PAS yang percaya bahawa PAS tu bersih, PAS tu Islam, Islam tu PAS. Saya nak beritahu saudara, PAS ialah parti politik. Islam itu agama. Islam itu ad-din. Ad, -din. ad -din ialah cara hidup. Masuk PAS bukan masuk Islam. Keluar PAS bukan keluar Islam. Undi PAS takkan masuk syurga tuan-tuan. Eh? Sesedara, kalau timbangan di seratul mustaqim Timbangan uh, pahala tuan-tuan lebih berat daripada Timbangan dosa tuan-tuan Tuan-tuan belum tentu masuk syurga Tetapi macam mana kita boleh masuk syurga Kita boleh masuk syurga tuan-tuan Dengan rahmah Allah Ta'ala tuan-tuan Kalau Allah kata Kan eh? Engkau jadi pelacur sepanjang hidup kau pun. Tetapi sebelum kau mati, kau bagi anjing minum air pun. Itu pun boleh menyebabkan tuan-tuan masuk syurga. Ha? Syurga negara bukan milik mak bapak Haji Adi. Itu pesanan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Lohmano Adam, Ketua Sekretariat Media Perpaduan atas sesi khas media madani tadi.